saya telah belajar Al-Quran secara talaki. Talaki maknanya berjumpa guru. Guru baca, kita ikut. Makhrajnya, hukum hakam tajwidnya, kita ikut. Itu namanya talaki. Talaki ini, makna asalnya Bertemu. sebabnya orang Arab kalau mereka berpisah setelah berbual mereka selalu sebut ila liqa ila liqa till meet you again sampai jumpa balik bahasa kita ila liqa sampai jumpa balik jadi talaqi ini maknanya kita belajar Quran jumpa dengan guru Guru sebut ayat kita ikut itu talaqi. Untuk belajar Al-Quran perlu talaqi. Saya belajar di suatu negeri tak perlulah ustaz sebut negerinya mana. Dengan atau secara talaqi dari orang yang pakar dalam bacaan Al-Quran. Tetapi sayangnya Pak Ustaz, Guru Al-Quran yang saya talaki itu punya akidah tak sebagaimana akidah yang saya pelajari. Disebutlah akidahnya itu itu. Tak perlu kita sebut di sini. Saya pula ikut sebagaimana akidah Al-Quran dan sunnah Nabi. Sebagaimana akidah para salafus salih. Bagaimana sikap saya dalam hal ini Pak Ustaz? Okey, dia belajar Al-Quran Belajar tajwid secara talaki Sudah betul Tapi sayangnya Pak Ustaz Akidah guru tersebut Tidak sebagaimana akidah Salafus Saleh Hadirin dan hadirat Akidah Salafus Saleh Cara ibadah Salafus Saleh Adalah akidah yang paling Best Sebab Nabi SAW Yang pernah memuji mereka Dalam hadis sahih Riwayat Imam Bukhari. Khairun siqarni qarni. Summa ladzina yalunahum. Summa ladzina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Semua kita tahu satu kurun itu seratus tahun. Maknanya golongan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puji itu adalah mereka yang hidup pada tiga kurun pertama Islam muncul. Yang tentu saja mereka terdiri pada sahabat-sahabat Nabi, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Sahabat maknanya orang yang jumpa Nabi Sezaman dengan nabi dan jumpa masuk Islam dan mati dalam Islam itu sahabat. Tabiin pula orang yang tak jumpa nabi. Hanya jumpa sahabat. Masuk Islam dan mati dalam Islam. Atba'ut tabiin pula mereka tak jumpa nabi, tak jumpa sahabat. Mereka hanya jumpa tabiin. Mereka namanya atba tabi'in. Mereka semua berada pada tiga kurun pertama. <coughs> mereka pernah mendapat pujian dan sanjungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Timbul pertanyaan. Nabi puji mereka yang hidup pada tiga kurun pertama yang terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in atas dasar apa? kemajuan mereka, kehebatan mereka dari sudut pembangunan ke? Bukan. Kehebatan mereka dari sudut sains dan teknologi ke? Bukan. Kehebatan mereka dari segi berniaga ke? Bukan. Nabi puji mereka atas dasar pegangan agama mereka. Iman pada Allah, iman pada Rasul. Yang mereka sembah hanya Allah. Tidak yang lain. Dalam mereka memohon pertolongan hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Cara beribadat mereka ikut cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak mereka mengikuti akhlak dan budi pekerti Rasulullah Rasulullah dengan kata lain mereka jadikan sebagai role model qudwah hasanah contoh teladan yang terbaik atas dasar itu tiga kurun pertama dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sebab itu puan yang tanya kalau ikut salafus saleh punya akidah sangat bagus. Cuma ustaz ingin jelaskan di sini sedikit. Akidah masalah keyakinan. Keimanan. Ustaz punya buku judulnya Khuz Aqidataka Minal Quran. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Sebab semua yang ada dalam Quran wajib kita yakini. Tak boleh ragu. Keyakinan itu adalah keyakinan, kepercayaan. Lawan kepercayaan, keyakinan adalah keraguan. Ustaz buat contoh. Berapa banyak yang mengatakan bahawa iblis itu berasal dari malaikat? Padahal Allah sebut dalam ayat 50 Al-Kahfi. Wasjudu li Adam fa sajadu illa iblis kana ka minal jinni fa fasaka an amri rabbi. Sujud kamu sekalian kepada Adam semuanya sujud kecuali iblis. Iblis itu adalah jin yang durhaka terhadap perintahnya. Lihat. Quran kata Iblis tu jin bukan malaikat Ini belum lagi kita bawa ayat yang lain ketika Allah tanya iblis ma manaka antasjud idza amartuk Mengapa kamu enggan sujud ketika aku suruh Iblis jawab ana khairum minhu Aku lebih baik dari dia Adam itu Khalaqtani min nar engkau cipta aku dari api Iblis tidak jawab Khalaqtani min nur kau cipta aku dari cahaya Cahaya itu asal usul malaikat atau malaikat dicipta dari cahaya Iblis pula dicipta daripada api sebab dia jin Nah ini apabila kita ambil akidah tidak daripada Al-Quran Dia akan jadi macam itu Ini belum lagi Allah sebut motifnya Iblis tidak mau sujud Aba was takbara Dia enggan dan takabur Pendorong takabur adalah nafsu Malaikat tidak ada nafsu untuk membolehkan dia takabur Dia hanya diberi oleh Allah akal dia melaksanakan perintah Allah tanpa bangkangan, itu ciri-ciri malaikat. Tapi mengapa iblis bangkang menunjukkan dia itu bukan malaikat? Sebab nafsu yang mendorong dia untuk bangkang. Dia adalah jin. Ini ya Ustaz Masud sebagai contoh. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Oleh sebab itu bila puan belajar talaqi tajwid, bagus. Tak ada masalah. Tapi kalau boleh carilah juga guru yang berakidah yang telah dijamin dan dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu akidah salafus saleh. Okey. Itu jawapan ringkas ustaz. Pak ustaz. Apakah perbezaan antara sunnah Allah dengan sunnah rasul sunnah nabi namanya sama-sama sunnah cuma yang bertanya ini ingin tahu apa beza sunnah Allah dengan sunnah rasul bagus pertanyaannya sunnah Allah maknanya ketetapan Allah ketentuan Allah dalam kehidupan ini sunnah rasul ucapan rasul, perbuatan rasul dan ketetapan rasul itu sunnah nabi sunnah rasul disuruh kita supaya salat duha sunnah rasul rasul yang suruh Buat tahajud witir sunnah rasul. Buat salat sunat rawatib qabliyah ba'diyah sunnah rasul. Kita amanah, kita bercakap benar. Kita menyampaikan kebenaran. Ini semua sunnah rasul. Ajak manusia ikut Quran dan sunnah supaya dapat hidayah. Terhindar dari kesesatan apa yang Nabi suruh kita buat apa yang Nabi larang kita jauhi maknanya kita ikut sunnah rasul sunnah Allah pula ketetapan Allah hukum-hakam Allah dalam kehidupan dan Allah berfirman pada surat Fatir ayat yang ke 73 puluh tiga maaf ayat empat puluh tiga surat Fatir falan tajid sunnatillahi tabdila kamu tidak akan dapati sunnah Allah itu berbeza-beza berubah-ubah. Tidak mungkin sunnah Allah itu berubah-ubah. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Itu ayat lengkapnya. Kamu tidak akan dapati sunnah Allah itu berbeza-beza. Ustaz buat contoh. Di antara sunnah Allah iaitu hukum sebab musabab itu sunnah Allah apa makna sebab musabab dia termasuk sunnah Allah sebab musabab dengan bahasa lain sebab akibat cause and effect. Cause and effect. Ustaz buat contoh. Sudah menjadi sunnatullah bila kita lapar dan ingin kenyang, hilang lapar, makan. Itu sunnatullah. ketetapan Allah itu tidak berubah bila haus ingin haus itu dahaga itu hilang minum sesuatu insyaallah akan datang rasa hilang dahaga ingin tambah ilmu belajar banyak mendengar belajar Jangan hanya tunggu saja Ilmu itu akan turun sendiri yang dipanggil dengan ilmu laduni Apalagi kata Nabi al-ilmu yu'ta wala yati Ilmu itu hendaklah didatangi bukan ilmu itu datang sendiri itu yang ustaz maksudkan dengan sunnatullah Apabila makanan sudah terhidang nasi lauk pauk kalau kita pakai niat saja ya Allah kenyangkanlah perutku tangan tidak digerakkan untuk mengambil nasi ambil lau Sudah diambil, tangan tak digerakkan untuk masuk ke mulut. Tak. Tengok saja. Enggak. Itu maksudnya. Dengan sebab kita ambil nasi masuk ke mulut, kunyah dan telan baru datang kenyang. Kenyang itu efeknya, cause-nya, sebabnya itu usaha. Dengan kata lain, sebab itu berusaha. Gak dapat anak, kawin dulu. Insya Allah, kalau Allah kehendaki kita dapat zuriat. Zuriat akan datang sendiri. Tanpa kita berusaha, itu maksudnya sunnah Allah. Di antara contoh sunnah Allah adalah hukum sebab musabab. Nak masuk syurga. Syarat masuk syurga mesti beriman. Syarat masuk syurga mesti percayakan Rasul, ikut sunnah Nabi macam mana nak masuk syurga? Quran tidak mau dijadikan pedoman. Nabi Muhammad tidak mau dijadikan role model. Itu semuanya usaha. Allah yang sebut. Itu namanya sunnatullah. Lainlah halnya kalau ingin masuk neraka. Tinggalkan Quran, tinggalkan sunnah akhirnya jadi orang kafir, nerakalah tempatnya. Cause and effect. Walaupun kita tahu, ingat dalam akidah, ustaz selalu sebut. Makanan hanya berperanan sebagai sebab untuk dapat kenyang. Namun, yang mengenyangkan kita tetap Allah. Air Sekedar sebab saja untuk hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga bukan air, tapi Allah. Yang memberi kita ilmu adalah Allah. Tapi kita rajin ikut majlis ilmu. Itu usaha. Itu sunnatullah. Mudah-mudahan jawaban singkat ini bermanfaat. Sehingga kita terdorong untuk senantiasa senantiasa berada di atas kebenaran secara istiqamah. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat khasnya yang berteraskan Al-Quran dan Sunnah Nabi-Mu supaya kami terselamat daripada kesesatan. Berilah kami rezeki yang halal Baik lagi diberkati Serta amal-amal yang diterima Allahumma arinal haqqa haqqa Warzuqna tiba'ah Wa arinal tiba -ba batila batila wa Warzuqna jtinabah Ya Allah perlihatkanlah kepada kami Kebenaran itu akan kebenarannya Dan berilah kami kekuatan ya Allah Untuk melaksanakannya Dalam kehidupan kami sehari-hari Ya Allah, ya Tuhan kami. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam ceramah atau kuliah pada pagi ini. Yaitu pendedahan tentang siapakah orang-orang yang mulia di sisi Allah sehingga mereka layak mendapat salam dari Nabi dan salam daripada Allah. Karena mereka ada beriman kepada ayat-ayat Allah beriman kepada Rasulullah mereka segera tobat pada Allah mereka ikuti tobat dengan memperbanyak amal saleh oleh sebab itu berilah dan hiasilah setiap kami ya Allah dengan sifat-sifat terpuji tersebut jangan engkau timpakan kepada kami sifat-sifat sebaliknya sebab sifat-sifat sebaliknya adalah sifat orang-orang mujrimin yaitu orang-orang yang berdosa. Nauzubillahi min dzalik. Allahu Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bi su'il khatimah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, berilah kami Ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah yaitu konsisten terus-menerus di atas kebenaran. ingga kami akhirnya mendapat حسن الخاتمة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك واتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته